Polis telah membuka 22 kertas siasatan di seluruh negara berhubung penyebaran khabar angin dan berita tidak sahih mengenai penularan novel coronavirus menerusi media sosial. Daripada jumlah tersebut, dua kes telah dituduh di mahkamah merangkumi tiga pertuduhan di Mahkamah Majistret Kuala Lumpur, manakala satu pertuduhan di Mahkamah Majistret Kuala Terengganu minggu lalu. Timbalan Pengarah Jabatan Risikan dan Operasi Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Muhammad Rozi Syari, dalam satu kenyataan menggesa orang ramai untuk menghentikan spekulasi berkenaan siasatan yang dijalankan. Kesemua pertuduhan dibuat di bawah Seksyen 505B Kanun Keseksaan kerana menyebabkan ketakutan kepada orang ramai. Jika sabit kesalahan, boleh dipenjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya.